mengenali sejarah Datuk Ku Klang melalui surat-menyurat keturunan beliau. Sebelum saya bincangkan dengan lebih jauh, saya ingin menyatakan bahawa tidak ramai yang mengetahui sejarah Datuk Ku Klang secara terperinci, termasuklah diri saya sendiri. Namun setelah mengkaji dengan bahan-bahan yang didapatkan di Arkib Negara Malaysia dan saya pernah bertemu buah dengan Tok Engku Abdul Jalil, orang besar daerah Hulu Langat, mungkin dalam 2 atau 3 kali, dan juga Encik Aziz, pensyarah Universiti Islam Antarabangsa, dapat memantapkan kajian mengenai sejarah Datuk Engku Klang walaupun kurang terperinci, tetapi insya-Allah dapat mengisi kelompangan yang ditinggalkan oleh pengkaji-pengkaji terdahulu, antaranya R. Winstead, R. G. Wilkinson dan juga G. M. Galik. Rahan, tolong buat ni full set, full slide. Full slide. Okay. Okay, alright. Setelah mengkaji dengan bahan-bahan yang didapatkan di Arkib Negara Malaysia, saya ingin menyatakan bahawa berdasarkan kajian yang saya lakukan dalam lipatan sejarah Datuk Ku Klang yang merangkumi 5 buah negeri pada konteks kini, iaitu Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, Melaka dan juga Johor. Bagi membincangkan hal Datuk Ku Klang, saya membahagikan sebanyak 7 isu yang senang untuk dibincangkan, iaitu pertama, apakah yang dimaksudkan dengan Klang? Kedua, siapakah Datuk Ku Klang? Ketiga, bilakah pembentukan jawatan Datuk Ku Klang? Keempat, bagaimanakah jawatan Datuk Ku Klang dibentuk? Kelima, di manakah lokasi pentadbiran Datuk Ku Klang? Keenam, mengapakah jawatan Datuk Ku Klang penting? Dan yang terakhir, iaitu ketujuh, adakah terdapat keturunan Datuk Ku Klang pada konteks kini? Sebelum saya maklumkan pandangan saya mengenai sejarah Datuk Ku Klang, tidak menjadi kesalahan bagi saya memaklumkan metodologi kajian saya ini secara ringkas. Saya menggunakan kaedah kualitatif yang berasaskan 2 sumber, iaitu primer dan juga sekunder. Bagi sumber primer, saya mendapatkan semua-sumber primer yang berbentuk surat menyurat yang majoritinya saya dapatkan di Arkib Negara Malaysia. Tidak ramai keturunan Datuk Ku Klang yang mengetahui sejarah Datuk Ku Klang yang terdapat di Arkib Negara Malaysia. Hanya 3 orang yang diketahui sahaja, iaitu Datuk Kaluk yang merupakan tokoh yang utama mengetahui sejarah Datuk Ku Klang yang kemudian diturunkan sejarahnya kepada anak-anaknya, iaitu Tok Muhammad Tahir yang merupakan orang kaya Tok Engku Mahabijaya Hulu Langat yang pertama, dan juga anak dia yang kedua Tok Samsudin yang merupakan orang kaya Tok Engku Mahabijaya Hulu Langat yang kedua. Selain itu, terdapat juga beberapa orang keturunan Datuk Ku Klang pada era pentadbiran British yang mengutuskan surat untuk mendapatkan pekerjaan dalam pentadbiran, tetapi saya tidak ingat nama mereka, yang hanya memperlihatkan bahawa mereka adalah keturunan Datuk Ku Klang yang tidak lebih daripada seperti isi-isi yang disampaikan oleh Datuk Kaluk, Tok Muhammad Tahir dan juga Tok Samsudin. Bahan-bahan di Arkib Negara United Kingdom pula, saya pernah ke sana, tetapi hal mengenai Datuk Ku Klang dalam pandangan saya kurang ada, melainkan dalam laporan tahunan Selangor yang hanya menceritakan perihal Datuk Ku Klang secara ringkas. Dalam pada itu, sejarah ringkas mengenai Datuk Ku Klang juga ditulis oleh keturunan beliau, iaitu Mahidin bin Muhammad Rashid, yang terdapat di Arkib Negara Malaysia di bawah sumber surat persendirian bernombor 79 Palang 2. Bagi sumber sekunder pula, ia terdiri daripada buku-buku artikel-artikel yang disimpan di perpustakaan di Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Malaya, Pusat Perbandaran Awam Selangor dan juga British Library yang bertujuan sebagai perbandingan. Walaupun begitu, maklumat-maklumat dalam sumber sekunder mengenai Datuk Ku Klang sangat terhad dan kebanyakannya hampir sama jalan ceritanya. Oleh itu, saya pada hari ini cuba merungkaikan sejarah Datuk Ku Klang dengan lebih terperinci berdasarkan data-data yang saya peroleh melalui isu-isu yang saya utarakan dalam slide 2 sebentar tadi. Saya mulakan dengan isu pertama, apakah yang dimaksudkan dengan Klang? Hal ini perlu diketahui kerana saya rasa ramai yang terkeliru dengan istilah Klang, sebab dalam terbitan-terbitan yang saya baca sebelum ini, saya dapati kebanyakannya keliru mengenai hal tersebut. Klang, kalau kita ambil pada konteks sekarang, Klang hanya merupakan sebuah daerah yang terdapat di bahagian hilir lembangan Sungai Klang
pusat pentadbirannya di Mungkin Kelang, dalam daerah Kelang, dalam negeri Selangor. Bagaimanakah persepadanan Kelang pada konteks kini boleh berlaku? Ia berlaku disebabkan FA Swettenham ketika itu menjadi resident British di Selangor bertindak menyeragamkan pentadbiran daerah pada 1883 daripada 4 buah daerah sejak 1874 kepada 6 buah daerah yang terdiri daripada pertama, daerah Kelang yang berpusat di Mungkin Kelang, kedua, daerah Kuala Lumpur yang berpusat di Mungkin Kuala Lumpur, ketiga, daerah Hulu Selangor yang berpusat di Mungkin Kuala Kubu Lama yang kemudian ditukarkan ke Kuala Kubu Baru, keempat, Kuala Selangor yang berpusat di Mungkin Kuala Selangor, kelima, Hulu Langat yang berpusat di Mungkin Kajang, dan yang keenam, Kuala Langat yang berpusat di Mungkin Jugra yang kemudiannya ditukarkan ke Teluk Datoh dan juga kemudiannya ditukarkan ke Banting. Titik-titik persepadanan ini dicatatkan oleh pegawai British yang boleh didapatkan di Arkib Negara Malaysia dan juga boleh didapatkan dalam Selangor Government Gazette. Kemudian, disebabkan daerah Kuala Lumpur diiktiraf sebagai wilayah Persekutuan Kuala Lumpur pada 1 Februari 1974, persepadanan daerah Kelang mengalami perubahan yang terdapat seperti sekarang, dan saya memohon maaf saya tidak dapat membincangkan hal itu kerana tidak mengetahui persepadanan ini secara teliti. Berdasarkan apa yang saya sampaikan sebentar tadi, entiti politik Kelang pada konteks kini adalah sangat kecil jika dibandingkan dengan Kelang pada era Datuk Engku Kelang. Mengapa saya nyatakan Kelang pada era Datuk Engku Kelang adalah sangat besar jika dibandingkan dengan Kelang pada konteks kini? Menurut Datuk Kalok yang merupakan keturunan Datuk Naga Mengulur dan penyandang jawatan Datuk Engku era Kesultanan Selangor, menyatakan bahawa keluasan Kelang era moyangnya iaitu Datuk Pinang Tunggal, Datuk Engku Kelang pertama yang itu merangkumi Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan Melaka pada konteks kini. Antaranya, pegawai British yang bertemu buah dengan Datuk Kalok. Datuk Kalok menyatakan, "I know about the country of Kelang from Bukit Genting Bidai, boundary between Kelang and Pahang, passing Bukit Genting Himpun, boundary between Kelang and Jelebu, up to Bukit Sepam, passing Bukit Permatang Kupang and Sungai Udang, boundary between Kelang and Semujung, and all rivers were what all and all rivers and all rivers where waters fall into the Langat rivers all belong to Kelang, having 23 kuala and several smaller area." Kenyataan Datuk Kalok yang juga turut digunakan oleh Tok Tahir dan Tok Samsudin menunjukkan Kelang sememangnya amat luas berbanding dengan Kelang era Kesultanan Selangor dan juga Kelang pada konteks kini. Persepadan Selangor dengan Sungai Ujung pula ialah Bukit Sepam, Bukit Pematang Kupang dan Sungai Udang yang ketiga-tiga titik persepadanan ini berada di Melaka pada konteks kini. Sementara itu, persepadanan Selangor dengan Pahang adalah Genting Bidai. Yang terakhir, persepadanan Selangor dengan Jelebu adalah Genting Rimpun. Manakala persepadanan Selangor dengan Perak pula berdasarkan kajian dan analisis saya dapati adalah Sungai Selangor. Setelah Datuk Engku yang terakhir yang mentadbir Kelang yang luas iaitu Datuk Naga Mengulur telah menundukkan tak setianya kepada Sultan Salahuddin pada 1 Disember 1766, keluasan Kelang berubah secara mendadak yang sebelum ini merangkumi negeri-negeri pada konteks kini iaitu Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan Melaka telah mengecil kepada lembangan Sungai Kelang termasuk Sungai Gombak ataupun Sungai Lumpur pada 1 Disember 1766 yang telah diiktiraf sebagai sebuah daerah yang ditadbir oleh Raja Ibrahim Ibni Sultan Salahuddin sebagai orang besar daerah Kelang yang pertama ketika era Kesultanan Selangor. Oleh itu, terbitan-terbitan yang terdahulu yang kurang memahami kenapa sekejap menamakan Kuala Lumpur, sekejap menamakan Kelang, sebabnya ialah Kuala Lumpur sebelum 1883 belum diiktiraf sebagai sebuah daerah yang tersendiri tetapi berdiri sebagai sebuah mukim dalam daerah Kelang sejak Mungkin Kuala Lumpur dibentuk oleh Raja Abdullah pada 1857 yang menempatkan Datuk Bandar Yasih sebagai penghulu Mungkin Kuala Lumpur yang pertama. Sekiranya hendak membincangkan sejarah Kuala Lumpur pada abad ke-18 hingga ke-19, kena adakan seminar yang lain sebab terdapat watak-watak selain Raja Abdullah, Ya Ahlai dan juga Sunan Kuasa yang belum didendangkan oleh pengkaji terdahulu iaitu Datuk Kelang dan juga Datuk Penggawa yang telah menetap di sekitar lembangan hulu Sungai Kelang dan juga Sungai Gombak sejak sebelum kedatangan Raja Abdullah, Ya Ahlai dan juga Sultan Kuasa. Oleh itu,
keluasan Kelang era Datuk Engku sebelum Kesultanan Selangor yang dibentuk pada 1 Disember 1766 adalah sangat luas yang merangkumi negeri-negeri pada konteks kini iaitu Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan juga Melaka. Manakala keluasan Kelang selepas Kesultanan Selangor dibentuk pada 1 Disember 1766 pula telah menjadi kecil dan hanya merangkumi lembangan Sungai Kelang termasuk Sungai Gombak yang telah menjadi titik persepadanannya dengan Pahang antara menjadi titik persepadanan dengan Pahang adalah Genting Bidai. Isu yang kedua, siapakah Datuk Engku Kelang? Hal mengenai siapakah Datuk Engku Kelang amat kompleks dan memiliki tafsiran yang berbeza berdasarkan sumber-sumber yang dimiliki dan juga dirujuk. Datuk Kaluk, Tok Muhammad Tahir dan juga Tok Samsudin dalam surat menyurat masing-masing ada memaklumkan siapakah Datuk Engku Kelang tetapi tidak begitu terperinci menyebabkan saya juga sukar untuk menjelaskan dengan baik tetapi dengan dianalisis secara kritikal saya lebih suka menempatkan keturunan Datuk Engku Kelang berpunca daripada Sultan Johor bukannya bendahara sekudai ataupun nama tubuhnya Tun Jenal. Kenapa saya pilih Sultan Johor berbanding Tun Jenal? Sebabnya Sultan Johor yang pada ketika itu berusaha mengukuhkan kedudukan kerajaan Johor yang mengalami pelbagai cabaran dan juga ancaman daripada Aceh serta Portugis. Siapakah Sultan Johor yang dimaksudkan itu? Berdasarkan kajian, saya berpendapat Sultan Johor yang merupakan ayah kepada Datuk Engku Kelang adalah Sultan Muzaffar Shah ibni Sultan Alauddin Rakyat Shah iaitu Sultan Johor kedua pada 1564 hingga 1570. Saya menyatakan sedemikian kerana Sultan Alauddin Rakyat Shah ibni Sultan Mahmud Shah iaitu Sultan Johor yang pertama pada 1528 hingga 1564 yang bersaing dengan kerajaan Perak dan menghadapi ancaman daripada Aceh dan Portugis perlu mengukuhkan kedudukannya sebagai raja di Tanah Melayu dengan memperluaskan pengaruhnya ke seluruh Tanah Melayu termasuk Kepulauan Riau, Indonesia pada konteks kini. Bagi mencapai perkara itu, Sultan Alauddin Rakyat Shah perlu melantik orang dalam. Saya lebih suka mengistilahkan orang asli sebagai orang dalam kerana surat menyurat orang Melayu era pertadbiran British mengistilahkan orang asli adalah sebagai orang dalam bagi yang menetap di pedalaman dan orang laut pula yang menetap di pesisir bukannya orang asli. Sebagai pembesar daerah yang pada ketika itu dikenali sebagai Semujung yang bernama Batin Merah Seribu Jaya bergelar Datuk Raja di Gunung. Dalam pandangan saya, Kelang selepas Kerajaan Melaka dimansuhkan, Kelang turut mengalami nasib yang sama iaitu dimansuhkan pada tahun 1528. Oleh itu, Sultan Alauddin Rakyat Shah perlu mengukuhkan kekuasaannya sebagai penerus Kerajaan Melaka dengan melantik Datuk Raja di Gunung sebagai pembesar daerah bagi Kerajaan Johor yang baru yang dikenali sebagai daerah Semujung. Selain itu, Sultan Alauddin Rakyat Shah mengahwinkan puteranya, Sultan Muzaffar Shah atau nama tubuhnya Raja Muzaffar dengan puteri Mayang Selida. Kalau berdasarkan keturunan Datuk Engku Kelang seperti Tok Engku Abdul Jalil dan juga Encik Aziz, kedua-duanya menyatakan bahawa puteri Mayang Selida ini adalah anak angkat yang dijumpai di Sungai Kemensih, di Sungai Kemensah yang lokasinya berdekatan dengan Zoo Negara pada konteks sekarang ini. Saya secara jujurnya, saya tidak dapat membincangkan siapakah puteri Mayang Selida secara terperinci kerana kekurangan sumber tetapi saya amat berharap keturunannya yang mendengar saya pada hari ini dapat memberi bantuan kepada saya, dapat memberi penjelasan kepada saya mengenai siapakah sebenarnya puteri Mayang Selida secara terperinci. Namun, saya berpendapat puteri Mayang Selida merupakan keturunan aristokrat Kelang ketika era Kerajaan Melaka terdahulu. Berdasarkan analisis, saya lebih gemar menggunakan salasilah milik manuskrip Datuk Muda Muhammad Hassan dari Rembau berbanding Tok Samsudin kerana bagi saya salasilah milik Datuk Muda Muhammad Hassan Rembau memiliki rangka waktu yang lebih tepat dan lebih relevan dan juga lebih detail sekiranya dianalisisnya dengan secara terperinci. Sekiranya menurut manuskrip Datuk Muda Muhammad Hassan Rembau, Datuk Engku Kelang atau nama tubuhnya Nenek Landasan merupakan putera kepada Sultan Johor yang menurut saya ialah Sultan Muzaffar Shah yang berkahwin dengan puteri Mayang Selida dan memiliki adik-beradik iaitu Nenek Jelandung yang dilantik sebagai pentadbir daerah Jelebu, Nenek Tukul sebagai pentadbir daerah Sungai Ujung dan juga Nenek Kerbau sebagai pentadbir daerah Johor.
Sekiranya Salsilah milik Tun Samsudin pula menyatakan dari segi kelahiran sememangnya daripada Sultan Johor dengan Puteri Maya Salida, tetapi dari segi adik-beradik tidak sama, iaitu Datuk Ku Kelang satu adik-beradik dengan Benara Sekudai, tetapi Salsilah mengenai adik-beradik yang lain ya, seperti melalui manuskrip milik Datuk Muhammad Hassan Rembau yang sama, iaitu Tok Johan Pahlawan dan juga Tok Menteri Akhir Zaman Jelebu. Dan saya menganalisis sumber-sumber tersebut dan mendapati kenyataan manuskrip milik Datuk Bandar Hassan lebih tepat berbanding Tok Samsudin. Untuk mengetahui salsilah keturunan Datuk Ku Kelang dan juga penyandang jawatan Datuk Ku Kelang, Tok Tahir yang kemudiannya digunapakai oleh Tok Samsudin sahaja yang membuat salsilah tersebut, manakala Datuk Kaluk tidak pula berbuat demikian. Saya membahagikan kepada dua bahagian. Pertama, Datuk Ku Kelang sebelum pengasasan Kesultanan Selangor pada 1 Disember 1766 yang saya juga pecahkan kepada dua bahagian, iaitu pertama, tokoh penyandang Datuk Ku Kelang ketika di bawah Pentadbiran Johor, iaitu pertama, Datuk Pinang Tunggal, kedua, Datuk Pinang, ketiga, Datuk Penaga dan yang keempat, Datuk Naga Mengulur. Nama-nama ini dalam pandangan saya adalah berdasarkan lokasi pusat pentadbiran Datuk Ku di Kelang pada ketika itu, yang saya akan bincangkan setakat yang saya tahu dalam slide 8, 9 dan juga 10 nanti. Kemudian, berdasarkan kenyataan Tok Muhammad Tahir, maka kemudian daripada telah bersekutu muafakat datuk-datuk saya, Datuk Ku Kelang, Datuk Kelana Putra, Sungai Ujung, Datuk Johor dan juga Datuk Jelebu, maka pada masa Datuk Naning, Datuk Rambau, maka ditambalkan Sultan Mahmud yang tersebut Raja Malewa, anak Raja Minangkabau, ditambalkan di Rembau menjadi yang dipertuan pada kami, ganti raja kami bagi Sultan Johor tadi. Maka tetaplah kami dengan hak pusaka tanah air kami masing-masing memerintahkan di bawah keadilan duli yang dipertuan besar Negeri Sembilan adanya. Kenyataan Tok Ku Muhammad Tahir yang diperakukan oleh Tuanku Muhammad Ibni Tuanku Antah yang dipertuan besar Negeri Sembilan dan juga Datuk Mamu bin Kasim, Datuk Kelana Putera, Datuk Kelana Petra Sungai Ujung, jelas menunjukkan Datuk Ku Kelang bersama-sama Datuk Sungai Ujung, Datuk Jelebu, Datuk Johor, Datuk Rembau, Datuk Naning bersepakat memilih Tuanku Malewa sebagai yang di-Pertuan Besar Seri Menanti yang menurut Encik Khairil yang dilantik pada 1720-an, kerana pada mulanya saya berpendapat pelantikan Tuanku Malewa sebagai yang di-Pertuan Besar Seri Menanti adalah pada 1700. Kerana berdasarkan kenyataan Tuanku Abdul Rahman Ibn Tuanku Muhammad yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan yang menyatakan bahawa Tuanku Malewa yang bergelar Sultan Muhammad yang bergelar Sultan Mahmud sebagai pentadbir Seri Menanti lebih kurang pada 1700 yang dicatatkan, "Now the prior times who came from Pangaruyung, the ancient capital of Minangkabau, was named Mahmud. He is was who was styled Raja Malewa. He is was who received honor as monarch of Negeri Sembilan and was proclaimed Sultan Mahmud Shah Ibni al-Sultan Abdul Saleh Muazzam Shah in the year of the Hijrah 1111 AD 1700 approx." Kemudian, selepas Sultan Salahuddin mengasaskan Kesultanan Selangor, Datuk Naga Mengulur menundukkan taat setia kepada Sultan Salahuddin pada 1 Disember 1766. Dan Datuk Naga Mengulur serta keturunan-keturunan beliau, dan iaitu Datuk Bahala, yang juga Bahala itu nama lokasi pusat pentadbiran Datuk Ku Kelang, Datuk Tempoh, Datuk Jaafar dan Datuk Kaluk yang merupakan tokoh terakhir sebagai penyandang jawatan Datuk Ku dan penghulu mungkin petaling era Kesultanan Selangor. Isu yang ketiga, bilakah pembentukan jawatan Datuk Ku Kelang? Persoalan ini sememangnya sukar dijawab dengan tepat. Namun, sekiranya berdasarkan analisis melalui sumber-sumber yang dicatat dalam manuskrip milik Datuk Bandar Muhammad Hassan Rembau, Datuk Kaluk, Tok Muhammad Tahir dan juga Tok Samsudin, saya berpendapat jawatan Datuk Ku Kelang bersama-sama jawatan Datuk Kelana Sungai Ujung, Datuk Pahlawan Johor dan juga Datuk Menteri Akhir Zaman Jelebu dibentuk ketika pentadbiran Sultan Muzaffar Shah, iaitu ayahanda mereka semua, yang mana Sultan Muzaffar Shah merupakan Sultan Johor yang kedua. Saya menyatakan sedemikian kerana seperti yang saya maklumkan ketika slide 5 sebentar tadi, Sultan Alauddin Rayyad Shah, Sultan Johor pertama, berhasrat mengukuhkan kedudukan Kerajaan Johor yang mendapat ancaman daripada Aceh dan juga Portugis dan juga bersaing pula dengan Perak di
di samping baginda berhasrat menjadikan kerajaan Johor seperti kerajaan Melaka yang terdahulu yang kemudian diteruskan oleh anaknya iaitu Sultan Muzaffar Shah, Sultan Johor yang kedua. Oleh itu, saya berpendapat bahawa setelah anak-anak Sultan Muzaffar Shah meningkat dewasa, ketika pentadbiran baginda iaitu Sultan Muzaffar Shah sekitar 1564 hingga 1570, ayahandanya melantik anak-anaknya untuk mentadbir daerah-daerah baharu bagi meneruskan kawasan-kawasan yang pernah ditadbir oleh Datuk Raja di Gunung selepas jajahan Kelang era Kesultanan Melaka dimansuhkan pada 1528. Tarikh tepat tidak diketahui dengan jelas kerana sumber rujukan yang terhad. Isu yang keempat, bagaimanakah jawatan Datuk Tengku Kelang dibentuk? Berdasarkan slide 5 dan slide 6, jawatan Datuk Tengku Kelang dibentuk berdasarkan pengaruh dan juga kuasa yang dimiliki oleh Sultan Muzaffar Shah sebagai Sultan Johor yang kedua pada 1564 hingga 1570. Sultan Muzaffar Shah melantik putera sulungnya iaitu Nenek Landasan sebagai pembesar daerah Kelang yang bergelar Datuk Tengku yang berpusat di sekitar Selangor dan juga Kuala Lumpur pada konteks kini. Dari segi keluasan, dengan menggunakan konteks putera sulung, Datuk Tengku memiliki keluasan tanah jajahan yang lebih luas yang merangkumi Selangor, Kuala Lumpur dan Melaka berbanding adik-beradiknya yang lain, iaitu hanya memiliki persepadanan Sungai Ujung, Jelebu dan Johor yang seperti ada pada konteks ini. Isu yang kelima, di manakah lokasi pusat pentadbiran Datuk Tengku Kelang? Hal ini tidak pernah dicatatkan oleh pengkaji sejarah terdahulu. Menurut Datuk Kaluk, iaitu Datuk Pinatunggal atau nama tubuhnya Nenek Landasan merupakan Datuk Tengku Kelang pertama yang mula-mula menjejakkan kakinya di sekitar Selangor ataupun Kuala Lumpur pada konteks kini, iaitu di sekitar Kuala Pau. Di manakah Kuala Pau itu? Berdasarkan Google Maps dengan menggunakan teknologi yang moden, Kuala Pau yang menurut Datuk Kaluk, Kuala Pau adalah merupakan nama asal Mukim Petaling berada di sekitar Kuchai Lama iaitu di sekitar wilayah Kuala Lumpur pada konteks kini. Saya menyatakan sedemikian berdasarkan terdapatnya bangunan Telekom Malaysia yang ditulis Kuala Pau dan saya pernah ke sana dan bertanya orang di sana tetapi tidak ada yang mengetahui sejarah Datuk Tengku Kelang dan sungai-sungai yang terdapat di sekitar situ. Dan saya berharap keturunan Datuk Tengku Kelang dapat membantu saya menyelesaikan masalah tersebut. Namun begitu, sekiranya berdasarkan gelar Datuk Tengku pertama iaitu Pinang Tunggal dengan menggunakan teknologi moden melalui Google Maps, terdapat nama Kampung Pinang Tunggal yang terdapat di sekitar Petaling Jaya pada konteks kini. Secara teori, Pinang Tunggal pada ketika Datuk Tengku Pinang Tunggal sampai ke Kuchai Lama dan terdapat juga kenyataan yang menyatakan bahawa Datuk Tengku Kelang menetap di sekitar Batu Empat Jalan Kelang Lama pada konteks kini. Begitu juga dengan Datuk Pinang iaitu Datuk Tengku Kelang yang kedua. Pusat pentadbirannya pula di sekitar Sungai Besi pada konteks kini yang terdapat sebuah kampung dikenali sebagai Kampung Pinang. Dan secara jujurnya, saya tidak berkesempatan untuk ke sana. InsyaAllah mungkin selepas keadaan COVID-19 dah semakin reda, saya akan ke sana. Manakala, Datuk Penaga pula, iaitu Datuk Tengku Kelang yang ketiga, pusat pentadbirannya berada di Bukit Kemuning dan didapati berada di sekitar Bandar Sunway dan juga Subang Jaya kerana terdapat Sungai Penaga di sana, yang mana Sungai Penaga kualanya berada di sekitar Puchong pada konteks kini. Ketika era Datuk Penaga, berdasarkan lembangan Sungai Penaga, didapati kawasan itu dikenali sebagai Penaga yang turut merangkumi Bukit Kemuning sehinggalah ke Kuchai Lama. Sementara itu, Datuk Naga Mengulur yang merupakan Datuk Tengku Kelang yang keempat adalah merujuk kepada Damansara. Naga Mengulur itu merujuk kepada Damansara. Dan Datuk Bahala itu pula merujuk kepada Pudu dan juga termasuk Brickfield pada konteks kini. Mengenai makam-makam Datuk Tengku Kelang, saya pernah melawat makam Datuk Pinang Tunggal dan juga Datuk Pinang beberapa kali yang lokasinya di sekitar Petaling berdekatan dengan stesen minyak Pertonas kalau tidak silap saya. Namun, makam-makam Datuk Tengku Kelang yang lain saya belum melawat dan saya dimaklumkan oleh Encik Azlan, seorang pengkaji sejarah,
bahawa terdapat makam Datuk Ku Klang di sekitar Pudu. Mungkin menurut pandangan saya adalah mungkin makam Datuk Berhala kerana ia berpusat di Pudu. Dan juga terdapat juga makam Datuk Ku Klang di Pata Dalam, yang mana menurut saya mungkin makam Datuk Naga Mengulur kerana Bukit Damansara berada di sekitar Pata Dalam. Dan juga menurut Encik Haizam dari Padat pula menyatakan makam Datuk Kaluk berada di Teluk Menegun dalam daerah Kelang pada konteks kini. Manakala manakala makam Datuk Tempoh dan juga Datuk Jaafar tidak diketahui, tetapi menurut Tok Shamsuddin dalam suratnya menyatakan kedua-dua tokoh ini masing-masing dikebumikan di Kuala Langat dan juga di Kajang. Oleh itu, berdasarkan analisis ini, Datuk Ku Klang dan keturunannya serta pengikut-pengikutnya telah menetap di sekitar Selangor dan juga wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sejak abad ke-16 lagi, dan hal ini tidak boleh dipertikaikan. Isu yang ke-6, mengapakah jawatan Datuk Ku Klang penting? Seperti slide 5, 6 dan 7, jawatan Datuk Ku Klang penting dibentuk untuk berfungsi sebagai pentadbir di pilkad daerah bagi Kerajaan Johor yang bertujuan mengukuhkan pentadbiran Kerajaan Johor yang mana pada ketika itu bersaing dengan Perak serta pada ketika itu juga mendapat ancaman daripada Kerajaan Aceh dan juga Portugis. Selain itu, Kelang sejak Kerajaan Melaka telah terkenal dengan komoditi biji timah. Oleh itu, ia memerlukan seseorang pentadbir untuk mentadbir politi entiti tersebut bagi menguasai ekonomi biji timah, di samping dapat memperluaskan pengaruh dan juga kekayaan khususnya kepada Kerajaan Johor. Ketika Datuk Ku Klang di bawah pentadbiran Sri Menanti pula, kedudukan Datuk Ku Klang merupakan sebagai undang yang paling kanan. Kemudian, setelah Datuk Ku Klang menundukkan taat setia kepada Sultan Selangor pada 1 Disember 1766, Datuk Kelana Putera Sungai Ujung telah mengambil alih kedudukan sebagai undang yang paling kanan. Oleh itu, jawatan Datuk Ku Klang penting diaplikasikan dalam pentadbiran supaya dapat mengukuhkan dari sudut pentadbiran dan juga ekonomi dari masa ke masa. Isu yang ke-7. Adakah terdapat keturunan Datuk Ku Klang pada konteks kini, iaitu ketika era Kesultanan Selangor? Jawapannya, memang ada dan sememangnya wajib ada kerana menurut Tengku Abdul Jalil, Sultan Salahuddin dan juga Datuk Naga Mengulur telah mengadakan perjanjian walaupun tidak diketahui secara terperinci, tetapi keturunan Datuk Ku Klang mesti menyandang jawatan penting sebagai orang besar Selangor dan pada masa sama turut diiktiraf sebagai waris negeri Selangor. Datuk Naga Mengulur yang mengadakan perjanjian dengan Sultan Salahuddin, sekiranya Sultan Salahuddin berjaya diiktiraf sebagai Sultan Selangor, Datuk Naga Mengulur serta isi keluarga dan juga isi penduduk Kelang akan menundukkan taat setia kepada Sultan Salahuddin. Dan hal ini berlaku dalam lipatan sejarah Selangor, iaitu pada 1 Disember 1766, yang mana Sultan Salahuddin telah diiktiraf sebagai Sultan pertama sekaligus membentuk sebuah entiti politik yang baru di Tanah Melayu yang mana dinamakan sebagai Selangor bagi menggantikan entiti politik yang sebelum ini yang dikenali sebagai Kelang. Kesan daripada pembentukan Kesultanan Selangor, seluruh tanah jajahan milik Datuk Ku Klang telah diserahkan kepada Sultan Selangor dan ia kekal hingga kini. Keluasan tanah jajahan Selangor era Sultan Salahuddin yang merangkumi dari Sungai Bernam hingga Sungai Udang termasuk Setol di Negeri Sembilan dan juga mukim-mukim yang menghadapi perselisihan faham pada abad ke-19, iaitu Lukut, Sungai Raya, Tanjung Gemuk, Reko, Semenyih dan Beranang yang mana sememangnya milik Kesultanan Selangor yang telah diperoleh daripada Datuk Ku Klang yang bukannya milik Sungai Ujung yang telah ditetapkan persepadanannya sekitar abad ke-17. Namun, Selangor mengalami pengecilan persepadanan secara bertahap-tahap sehingga persepadanan Selangor dengan Negeri Sembilan adalah pada konteks kini adalah Sungai Sepang yang dilakukan pada 1878, berkuat kuasa 1880 dan ia kekal hingga kini. Selain itu, Datuk Naga Mengulur, tokoh pertama yang menundukkan taat setia kepada Sultan Selangor pertama iaitu Sultan Salahuddin, Sultan Salahuddin
telah melantik salah seorang daripada 9 tokoh orang besar Selangor pada peringkat awal